Baik saudara, perkembangan pilihan raya kecil PRK Don Tanjung Datu terus mewarnai laporan lintas langsung dari Sarawak petang ini. Jadi untuk mengetahui perkembangan terkini, kita terus saja bersama Damia Cassandra di studio RTM Kuching. Silakan Damia. Baik, terima kasih Suhaimi. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Dan saudara kita mulakan N5 dari Sarawak petang ini dengan sekitar perkembangan pilihan raya kecil PRK Dun Tanjung Datu. Dan untuk mengetahui perkembangannya, kita berlintas langsung ke Lundu bersama wartawan lokasi Eric Christopher Edward. Eric teruskan saja dengan perkembangan di sana. Terima kasih Damai Cassandra di Studio BRTM Kuching. Penyokong parti calon bagi pilihan raya kecil PRK Tanjung Datu terutamanya mereka yang datang dari luar kawasan Lundu diminta supaya menghormati dan menjaga keharmonian kawasan itu pada sepanjang tempoh berkempen. Ketua Polis Daerah Lundu DSP Wong Chi Kiong berkata, walaupun kelulusan permohonan permit untuk berkempen telah dikeluarkan, namun ia tidak bermaksud ia memberi kebenaran untuk membuat kekacauan. Namun DSP Wong yakin kesejahteraan di pekan itu sepanjang tempoh berkempen akan terus terkawal berikutan pengaktifan lebih banyak rondaan bagi unit kereta peronda MPV di setiap kawasan berkempen. Mengenai permit untuk berkempen, beliau mendedahkan setakat ini pihaknya hanya menerima lima permohonan dengan menyaksikan kesemuanya daripada Barisan Nasional. DSP Wong yang dihubungi pemerintah RTM menjelaskan perkara ini. Beliau turut nasihati penganjur kempen supaya mematuhi tempoh masa berkempen iaitu sebelum pukul 11 malam selain hanya dihadkan di kawasan-kawasan yang ditetapkan sahaja. Strategi spesifik juga bakal digunakan oleh Barisan Nasional BN untuk menarik pengundi muda agar mereka pulang mengundi dalam pilihan raya kecil Dewan Undangan Negeri PRK Dun Tanjung Datu pada 18 Februari. Tanpa mengulas dengan lebih mendalam mengenai strategi itu, Ketua Pemuda Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB Datuk Seri Faridah Yusof berkata tujuan utamanya adalah untuk memastikan semua pengundi terutamanya pengundi muda menunaikan hak dan tanggungjawab mereka. Di mana pengundi-pengundi Tanjung -pengundi Datuk jangan leka, masa ini kita kena datang turun mengundi gunakan hak itu. Datuk Seri Fadilah juga menasihati pengundi supaya tidak terlalu mengambil mudah dengan keadaan semasa termasuk suasana berkempen yang agak perlahan selain keyakinan terhadap keupayaan calon BN untuk menang. Sebaliknya pengundi perlu keluar beramai-ramai pada hari pengundian bagi memilih calon yang mereka yakini mampu membawa pembangunan berterusan di Tanjung Datu. Datuk Seri Fadilah yang juga Menteri Kerja Raya ditemui pemberita selepas merasmikan program Pen Borneo Market Outreach bersama SME Bank di Kuching. Mengulas mengenai suasana berkempen yang agak dingin, beliau berkata rakyat Tanjung Datu dan jentera BN masih merasai pemergian penyandang kawasan itu yang juga Ketua Menteri Kelima Sarawak, Allahyarham Datuk Patinggi Tan Sri Adina Satim. Datuk Seri Fadilah juga ditanya mengenai strategi dan manifesto parti lawan yang beliau anggap hanya untuk menimbulkan sentimen dan simpati pengundi terutama mengenai isu tanah hak adat bumi putra dan bekalan elektrik dan air. Beliau yakin pengundi Tanjung Datu Bijak memilih wakil rakyat mereka bersandarkan kepada rekod penyandang sebelum ini dan kerajaan sentiasa melaksanakan projek pembangunan infrastruktur di kawasan itu secara konsisten. Calon Barisan Nasional BN bagi PRK DUN Tanjung Datu, Dato Amar Jamila Anu, mahu pengundi terus meletakkan kepercayaan kepada beliau sebagai calon BN yang mewakili DUN tersebut. Demikian pesanan calon BN itu kepada pengundi di DUN Tanjung Datu melalui anaknya Azizul Anwar Adenan. Katanya, beliau akan meneruskan legasi dan perjuangan yang telah dipelopori oleh Aliarham Dato Patigi Tansri Adenan Satim yang merupakan penyandang DUN Tanjung Datu untuk membela nasib masyarakat. Put trust on her lah. She will uh, definitely continue my late father's legacy in this area and continue fighting for the people of this area. Tambah Azizul lagi, ibunya terus berpesan agar beliau menyampaikan salam kepada semua penduduk dalam setiap aktiviti turun padang yang dilakukannya dalam mendekati pengundi. Azizul ditemui media semasa melakukan tinjauan mesra di Pasar Lundu bersama Menteri Kerajaan tempatan Profesor Datuk Dr Sim Kui Hian turut serta dalam tinjauan berkenaan ahli-ahli Parti Rakyat Bersatu Sarawak SUPP. Tak kenal maka tak cinta, itu ungkapan yang sering kita dengar apabila ingin mengetahui dengan lebih mendalam tentang seseorang atau sesuatu tempat. Lazimnya, apabila bercakap mengenai budaya dan tradisi sesuatu etnik di Sarawak, jelas tergambar dalam fikiran kita mengenai kepercayaan serta gaya hidup sesebuah kaum yang dikenali menerusi identitinya yang tersendiri. Bagi etnik Selako yang merupakan sub-etnik kaum Bidayu, mereka yang kebanyakannya dari sematan sangat sinonim dengan budaya tradisi tersendiri seperti tari, seni tari, wek jongan. Meskipun mempunyai populasi yang kecil, namun masih terbukti keutuhan mereka dalam mengekalkan seni budaya. Ikuti laporan lanjut bersama wartawan Monica Gary. Setakat ini terdapat 3,685 jumlah penduduk etnik Selako yang kebanyakannya mendiami kawasan Lundut dan Sematan kira-kira 100 km dari Bandar Raya Kuching. Legasi masyarakat etnik Selako ini jelas dapat dilihat di Kampung Pueh yang dikatakan sebagai penempatan pertama sebelum kumpulan etnik ini berpindah dari kawasan Sungai Selako di Kalimantan Barat, Indonesia sekitar tahun 1875. Satu kumpulan dibawa oleh Nek Bujur yang masuk di Pueh, satu kumpulan di sebelah sana pun ada ada, ada dia punya adik lah. Dan yang masuk di sebelah dia ini dia jadi yang di kue nek bujur yang ketua dia ah. Nek bujur itu dah dikira uh, moyang kami lah, moyang kami orang. Dialah uh, ketua yang pertama yang membawa uh, orang Selaku masuk ke kuasa ini. Mempunyai dialek serta tradisi yang berbeza daripada suku kaum Bidayuh yang lain, etnik Selaku yang menghuni di rumah panjang di Kampung Pue menyaksikan hiasan tradisional terus terpelihara dan telah berdaftar mengikuti program Inap Desa di bawah Kementerian Pelancongan Kesenian dan Kebudayaan. Negeri. Oh. Usaha pemeliharaan budaya diterapkan melalui perusahaan inap desa sebagai platform terbaik untuk memperkenalkan budaya mereka khususnya seni tari Wek Jongan. Tarian ini diberi nama berdasarkan cerita seorang gadis bernama Jongan yang bersedih akan kematian ibunya sehingga terbayang ibunya menari untuk menghiburkannya. Jadinya cerita dengan orang kampung yang ajar orang kampung nari. Ya, tariannya tadi lah. Jonggannya tadi, nama, nama nyampun lah. Lepas ya, dari asal ya lah. Asal nama biar itu. Sidak nunggah tariannya tarian wik jonggan. we tu kepada mak kepada jonggan. Lepas ya tariannya tadi, nama we jonggan lah. Tarian Wek Jongan biasanya dipersembahkan untuk menyambut tetamu yang berkunjung ke rumah panjang selain musim perayaan. Melibatkan sekurang-kurangnya dua hingga lima orang penari, yang perempuan akan menggunakan pakaian tradisional enik selako yang berwarna putih dan hitam, manakala penari lelaki pula berpakaian merah serta hitam. Alat muzik tradisional yang digunakan untuk tarian ini seperti gong, gulentang, temak dan ketupong. Persatuan Keberdayaan Kampung Pueh telah ditubuhkan untuk memberi pendedahan kepada anak-anak muda dalam mengenali serta mempelajari seni tersebut. Sebab kita boleh semaikan, lepas tu kita boleh tunjukkan generasi akan datang, budaya kita, adat kita, lepas ajar yang kecil-kecil, tarian, cara main alat muzik. Menerusi persatuan ini, beberapa orang anak muda dari kampung tersebut berpeluang mengikuti kursus latihan tarian bersama pihak Jabatan Kebudayaan Negeri di Kampung Budaya Sarawak. Persatuan ini juga turut mendapat dana dan geran daripada kerajaan bagi membantu dalam mengurus aktiviti kebudayaan. Itulah saya percaya memang kerjaan, niat kerjaan memang baik sebab apa-apa. Kita digalak untuk menghidupkan kita punya ke kebudayaan. Jadi beserta dengan itu kita dibagi juga uh, bantuanlah dari segi dana lah, uh, dari segi dana, dari segi uh, uh, menghadiri khusus-khusus supranya ya. Jadi ini sangat membantu lah. Selain bagi memelihara warisan Enik Selako, senitari juga dilihat mampu merancakkan aktiviti pelancongan satu tarikan kerana secara tidak langsung ini akan menarik uh, uh, kedatangan pelancong bermakna bila datang ramai pelancong datang kita punya uh, keadaan ekonomi kita mungkin akan uh, ada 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 perubahan sedikit ada meningkat sedikit Pastinya dalam menghadapi arus pembangunan budaya dan tradisi sesebuah kaum seperti etnik minoriti perlu diberi tempuan bagi mengekalkan masyarakat yang berbilang kaum dan budaya di bumi kenyalang seni tari merupakan sesuatu yang wujud sebagai lambang dan identiti sesebuah kaum maupun etnik. Oleh itu, ia menjadi aset yang penting serta perlu dipelihara untuk diteruskan kepada generasi masa kini. Laporan Monica Gary bersama jurukamera Ronnie Hitland untuk Berita RTM. setakat ini dahulu yang dapat saya kongsikan bagi perkembangan semasa sekitar PRK Dun Tanjung Datu. Seterusnya kembali bersama Damia Cassandra Manja di Studio B RTM Kuching. Baik, terima kasih Erik untuk perkembangan di Lundu sebentar tadi. Dan saudara, sekat ini saja dulu berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Dan untuk berita seterusnya, kita kembali bersama Suhaimi di Angkasa Puri. Silakan Suhaimi. Baik, terima kasih Damia Kasnar Manja langsung dari Kuching sebentar tadi.